So tangkapan ini adalah kita kenali dengan nama geng kecil. Geng kumpulan kecil. Ianya adalah membabitkan pada asalnya satu lelaki tempatan, satu lelaki India berumur lebih kurang dalam 49 tahun. Masa dia isi minyak dekat salah sebuah petrol station di Seri Kembangan, di bandar pinggiran Putra di Seri Kembangan baru-baru ini. Tengah-tengah dia naik motosikal nak pergi isi minyak dia tu, tiba-tiba dihampiri oleh sebuah motosikal. Dia bawa motosikal dan lelaki bangsa tak tahu sebab sekarang ni pakai helmet, pakai mask dan topeng visor. Begini. Inilah visor yang digunakan oleh mereka. Terus snatch ataupun terus ragut rantai leher beliau. Rantai leher dan terus datang ke balai polis untuk buat laporan polis. Nilai kerugian dia punya rantai itu lebih kurang dalam RM3,000. So, kurang daripada itu, sudah semestinya lah. Bila laporan polis dibuat, polis tidak akan berdiam diri, terus menjalankan satu siasatan dan juga intipan. Intipan ini bermula daripada CCTV yang berada di dalam di kawasan shelter, di kawasan petrol station tersebut. Apabila kita dapat CCTV dan kita kenali bahawa nombor motosikal, walaupun motosikal ini adalah motosikal palsu, tetapi kita daripada sos-sos yang ataupun daripada sumber-sumber yang kita dah pun pasang sebelum ini, maka kita telah pun berjaya untuk mengintip sebuah rumah di kawasan Balakong dan juga kawasan Saujana Utama, iaitu di Sungai Buloh. Kemudian 3 hari lamanya untuk pasukan polis yang diketuai oleh Inspektor Hanif daripada D9 ataupun D9 IPD Serdang, 3 hari berkampung di kawasan itu, dapati seolah-olah motosikal yang sama adalah baju yang sama. Dalam 3 hari berikut, maka terus menahan 3 lelaki tempatan, 3 lelaki Melayu di rumah tersebut. 2 mula-mulanya di Saujana Utama di Sungai Buloh. Kemudian seterusnya, ekoran daripada tangkapan itu, dapat lagi pula seorang di sekitar Ceras Jaya di Balakong. Mereka ini adalah berumur dalam lingkungan 20 ke 30 tahun. Rekod jenayah mereka juga telah kita semak dan kebanyakan mereka adalah di bawah ADB, Akta Dadah Berbahaya, dan Seksyen Samun dan Curi juga, iaitu di bawah Seksyen 392 telah pun kita kenal pasti.